기 이만 끊어버리면 큰 일이 있을 수 있어. 난 과히 기 노라이로 레컴 노미 하바 아슈바틀라고 티나 Ya ayu. Ya la petrañu. La sabe.
tu ya nerak mangai karya tunggu di dalam sih ngatip mangai. Tempat pelan pun pun kubelas sebut em. Omelai, nak apa pun, nanti dah wajib mengah. Siapa yang dah wajib sendiri?